perkembangan sukan. Bola sepak Liga Perdana Kelantan terpaksa berputih mata selepas terikat 2 sama menentang Negeri Sembilan dalam saingan di Stadium Sultan Mohamed IV, Kota Baru malam tadi. Negeri Sembilan terlebih dahulu di depan menerusi sepakan penalti yang disempurnakan Hussein Ito pada minit ke-14 berpunca daripada tindakan pertahanan Kelantan Khairul Ashraf Ramli yang menjatuhkan Nur Syami Izzuan. Tersentak dengan jaringan awal pelawat, Kelantan bangkit mengikat kedudukan satu sama menerusi jaringan Mohamad Amirul Syafiq pada minit ke-28. Bersambung babak kedua, Kelantan cuba menggandakan jaringan tetapi ketumpulan penyudah menggagalkan hasrat itu walaupun mereka memiliki deretan peluang terhidang. Gol yang dicari Kelantan akhirnya kunjung tiba pada minit ke-82 apabila perancang tengah sensasi Nick Akif Syarihan nikmat tenang menyempurnakan sepakan penalti. Ketika Kelantan hampir meraih 3 mata penuh, Igor Carnero muncul watak pemusnah apabila meledak gol penyamaan Negeri Sembilan pada minit ke-87. Tamat perlawanan, Kelantan 2, Negeri Sembilan 2.